Kisah Para Rasul bab 15. Kemudian beberapa orang datang dari Yudea dan mengajar murid Yesus di Antiokhia. Jika kamu tidak disunatkan menurut adat Musa, kamu tidak akan mendapat penyelamatan. Ini menyebabkan Paulus dan Barnabas banyak berbahas dan berbantah dengan mereka itu. Akhirnya diputuskan bahwa Paulus dan Barnabas serta beberapa orang lain pergi ke Yerusalem berjumpa dengan para rasul dan tua-tua untuk bertanyakan persoalan tersebut. Jemaah menghantar mereka sampai keluar kota. Semasa mereka meneruskan perjalanan melalui Fenisia dan Samaria, mereka memberitahu bagaimana orang bangsa asing telah percaya kepada Yesus. Murid-murid Yesus di situ amat sukacita mendengarnya. Setelah sampai di Yerusalem, jemaah dan para rasul serta tua-tua menyambut mereka. Mereka pun menceritakan segala perkara yang telah dilakukan Allah melalui mereka. Akan tetapi, beberapa orang daripada mazhab Farisi yang telah mempercayai Yesus bangkit lalu berkata, "Orang bangsa asing itu haruslah disunatkan dan wajib menurut Taurat Musa." Para rasul dan tua-tua berkumpul untuk menyelidik serta membincangkan perkara itu. Setelah perkara itu banyak dibincangkan, Petrus berdiri lalu berkata, "Saudara-saudara semuanya tahu bahwa Allah telah memilihku sejak dahulu kala daripada kalangan kita semua untuk menyampaikan firman-Nya tentang perkabaran Injil kepada bangsa asing, lalu mereka percaya. Allah yang mengetahui hati manusia telah bersaksi akan mereka itu dengan memberi mereka Roh Kudus sebagaimana diberinya kepada kita. Allah tidak membezakan mereka dengan kita sedikit pun. Dia menyucikan hati mereka karena iman mereka. Sekarang ini, mengapa saudara-saudara menduga Allah dengan meletakkan pada leher murid-murid suatu beban yang tidak dapat ditanggung oleh nenek moyang kita, malah oleh kita ini juga? Kami percaya hanya dengan kasih kurnia Tuhan Yesus dapat kita berharap untuk diselamatkan, samalah seperti orang bangsa asing itu." Orang ramai pun diam, lalu mendengar Barnabas dan Paulus menceritakan segala tanda dan mukjizat yang dilakukan Allah dalam kalangan bangsa asing melalui mereka berdua. Setelah mereka habis bercerita, Yakobus pula berkata, "Saudara-saudara, dengarlah. Simon telah menceritakan bagaimana Allah pada mulanya menunjukkan kasih-Nya kepada orang bangsa asing dan memilih daripada kalangan mereka suatu kaum untuk menjadi umat bagi namanya. Hal ini selaras dengan nubuat nabi-nabi yang tersurat. Setelah itu, aku akan kembali dan membina semula kemah Daud yang roboh, dan segala keruntuhannya akan kubangunkan, lalu kutegakkan semula, supaya semua bangsa yang lain akan mencari Tuhan, bangsa asing yang kupanggil menjadi umatku. Demikianlah firman Tuhan yang telah melakukan semua ini, dan yang telah menyatakannya sejak dahulu kala. Oleh itu, pada fikiranku janganlah kita menyusahkan orang bangsa asing yang telah mempercayai Allah. Tetapi hendaklah kita berkirim surat kepada mereka dan menasihati mereka supaya menjauhkan diri daripada makanan yang telah dipersembahkan kepada berhala, daripada perbuatan cabul, daripada daging binatang yang mati dicekik, dan daripada darah. Sejak dahulu kala di setiap negeri ada orang yang menyebarkan berita tentang Musa dan membaca Tauratnya di Saumaah pada hari Sabat." Selepas itu, para rasul dan tua-tua serta seluruh jemaah bersetuju memilih beberapa orang di antara mereka untuk ke Antiokhia bersama Paulus dan Barnabas. Orang yang dipilih itu ialah Yudas yang bergelar Barsabas dan juga Silas yang mengetuai saudara-saudara itu. Mereka diamanahkan membawa sepucuk surat yang berbunyi, "Salam daripada para rasul, tua-tua jemaah dan saudara-saudaramu kepada saudara-saudara bangsa asing yang tinggal di Antiokhia, Syria dan Kilikia. Kami telah mendengar kabar bahwa ada beberapa orang daripada bangsa kami telah mengganggu saudara-saudara dengan kata-kata yang bukan daripada kami. Oleh itu, kami bermuafakat hendak memilih orang untuk pergi bertemu dengan saudara-saudara bersama Barnabas dan Paulus yang kami kasihi, yaitu orang yang telah mempertaruhkan nyawa kerana nama Tuhan kita Yesus Kristus. Kami telah memilih Yudas dan Silas untuk pergi menyampaikan kepada saudara-saudara pesan daripada Roh Kudus dan daripada kami, yaitu janganlah diletakkan ke atas saudara-saudara beban yang lebih berat daripada yang perlu. Cuma, jauhkanlah diri daripada makanan yang telah dipersembahkan kepada berhala, daripada daging binatang yang mati dicekik, daripada darah dan daripada perbuatan cabul.
Jika saudara-saudara memeliharakan diri daripada segala ini, saudara-saudara melakukan hal yang betul. Sekian, selamat sejahtera. Mereka yang diutus itu bertolak ke Antiokhia. Di sana mereka menghimpunkan jemaah dan menyampaikan surat. Apabila jemaah membaca surat itu, mereka bersukacita karena surat itu memberi perangsang kepada mereka. Yudas dan Silas itu kedua-duanya nabi. Mereka menasihati dan menetapkan hati saudara-saudara seiman di situ. Setelah Yudas dan Silas tinggal di situ beberapa waktu, jemaah melepaskan mereka untuk pulang dengan kesejahteraan kepada orang yang mengutus mereka. Akan tetapi, Silas memutuskan untuk tetap tinggal di situ. Paulus dan Barnabas tinggal di Antiokhia beberapa lama sambil mengajar dan menyampaikan firman Tuhan bersama ramai orang lain. Kemudian, Paulus berkata kepada Barnabas, "Sekarang, baiklah kita melawat semula saudara-saudara yang percaya kepada Yesus di semua kota yang telah kita sampaikan firman Tuhan untuk melihat bagaimana hal mereka." Barnabas hendak membawa Yohanes yang juga bergelar Markus. Tetapi Paulus tidak bersetuju karena Markus telah meninggalkan mereka di Pamfilia dan tidak ikut serta menjalankan tugas. Oleh itu, timbul perselisihan sengit dan mereka berpisah. Barnabas membawa Markus belayar ke Siprus. Manakala Paulus memilih Silas sebagai teman seperjalanannya. Setelah jemaah menyerahkan mereka kepada kasih kurnia Tuhan, mereka pun berangkat. Mereka menjelajahi Syria dan Kilikia sambil menetapkan hati jemaah di situ. Kisah Para Rasul bab 16. Paulus meneruskan perjalanan ke Derbe dan dari situ ke Listra. Di situ ada seorang murid Yesus bernama Timotius, ibunya orang Yahudi yang percaya kepada Yesus tetapi bapaknya orang Yunani. Timotius dipandang tinggi oleh para murid Yesus di Listra dan di Ikonium. Paulus hendak membawa Timotius bersamanya. Dia pun menyunatkan Timotius karena semua orang Yahudi di daerah itu tahu bapaknya orang Yunani. Di setiap kota yang dikunjungi, mereka menyampaikan peraturan yang telah ditetapkan oleh para rasul dan ketua-ketua di Yerusalem kepada jemaah di situ untuk dipatuhi. Dengan demikian, setiap jemaah semakin teguh imannya dan setiap hari bilangan mereka meningkat. Mereka menjelajahi pula Frigia dan Galatia karena Roh Kudus melarang mereka menyampaikan firman di Asia. Setelah sampai di sempadan Misia, mereka mencoba masuk ke Bitinia, tetapi dilarang oleh Roh Yesus. Oleh itu, mereka terus ke Troas melalui Misia. Pada malam itu, Paulus mendapat suatu penglihatan. Seorang Makedonia berdiri di hadapannya sambil memohon, "Marilah ke Makedonia menolong kami." Setelah Paulus melihat penglihatan itu, kami pun hendak segera bertolak ke Makedonia, karena pada hemat kami Allah memerintahkan kami menyampaikan Injil kepada orang di situ. Oleh yang demikian, kami belayar dari Troas terus ke Samotrake dan esoknya ke Neapolis. Dan dari situ ke Filipi, sebuah kota di Makedonia yang termasuk jajahan kerajaan Roma. Kami tinggal beberapa hari di situ. Pada hari Sabat, kami pergi keluar pintu gerbang kota ke tepi sungai, karena di situ kami jangka ada tempat orang berdoa. Kami duduk bercakap dengan perempuan yang berhimpun di situ. Salah seorang yang mendengar kami bercakap ialah seorang perempuan bernama Lydia yang berjual kain ungu dan berasal dari Tiatira. Dia penyembah Allah. Tuhan membukakan hatinya, lalu dia menerima segala yang dikatakan oleh Paulus. Setelah dia dan seisi rumahnya dibaptiskan, dia berkata, "Jika pada hemat kamu, aku ini benar-benar percaya akan Tuhan, marilah tinggal di rumahku." Demikian dia bersungguh-sungguh mengajak kami ke rumahnya. Di tempat orang berdoa itu juga ada seorang hamba perempuan yang dirasuk roh penilik. Dia membawa keuntungan yang besar kepada tuan-tuannya dengan tilikannya itu. Hamba perempuan itu mengikut Paulus dan kami sambil berseru-seru, "Orang ini hamba Allah yang maha tinggi. Mereka memberitahu kamu bagaimana Allah dapat menyelamatkan kamu." Demikianlah dilakukannya selama beberapa hari. Akhirnya Paulus gusar dan berpaling sambil berkata kepada roh itu, "Dengan nama Yesus Kristus, aku perintahkan kamu keluar daripadanya." Roh itu pun keluar serta-merta. Apabila majikan-majikan perempuan itu menyadari bahwa harapan mereka mendapat sumber keuntungan telah dihapuskan, mereka menangkap Paulus dan Silas
lalu menyeret mereka ke hadapan pihak berkuasa di medan kota. Mereka menghadapkan Paulus dan Silas kepada pegawai-pegawai kerajaan Roma dan berkata, Mereka berdua ini membuat kacau di kota kita. Mereka orang Yahudi, dan mereka menyebarkan ajaran yang tidak patut kita terima atau ikut, karena kita ini orang Romawi. Orang ramai pun bangkit menentang Paulus dan Silas. Pegawai-pegawai melucutkan pakaian kedua-duanya dan mengarahkan supaya mereka disebat. Setelah disebat beberapa kali, kedua-duanya dimasukkan ke dalam penjara. Ketua penjara itu diberi arahan mengawal mereka dengan ketat. Oleh itu, ketua penjara memasukkan Paulus dan Silas ke bahagian penjara yang di dalam sekali, serta membelenggu kaki mereka pada pasung. Namun demikian, pada waktu tengah malam, Paulus dan Silas berdoa dan memuji Allah. Sekalian yang terpenjara itu mendengar doa dan pujian mereka. Tiba-tiba berlaku gempa bumi yang besar, sehingga bergoncang asas penjara itu. Serta-merta semua pintu penjara terbuka, dan belenggu semua orang yang terpenjara itu terlucut. Apabila ketua penjara terjaga daripada tidur, dan melihat semua pintu penjara itu terbuka, dia menghunus pedang hendak membunuh diri, kerana sangkanya semua orang yang terpenjara telah lepas lari. Akan tetapi, Paulus berseru dengan lantang, Jangan apa-apakan dirimu, kami semua ada di sini. Ketua penjara meminta pelita, lalu berlari masuk serta sujud dengan gemetar di hadapan Paulus dan Silas. Kemudian dia membawa mereka keluar lalu berkata, Tuan, apakah yang patut aku lakukan supaya diselamatkan? Mereka menjawab, Percayalah kepada Tuhan Yesus, dan kamu akan diselamatkan, kamu dan seisi rumahmu. Mereka pun menyampaikan firman Tuhan kepadanya dan seisi rumahnya. Pada malam itu juga, ketua penjara membasuhkan luka-luka Paulus dan Silas. Dia dan seisi rumahnya dibaptiskan. Selepas itu, dia membawa Paulus dan Silas naik ke rumahnya, serta menghidangkan makanan untuk mereka dengan amat sukacita, kerana dia sekeluarga telah percaya kepada Allah. Setelah hari siang, pegawai-pegawai kerajaan menghantar anggota penguasa untuk menyampaikan perintah membebaskan Paulus dan Silas. Ketua penjara memberitahu Paulus tentang perintah itu. Pegawai-pegawai menyuruh tuan-tuan dibebaskan. Oleh itu, keluarlah dan pergilah dengan sejahtera. Akan tetapi Paulus berkata, Mereka telah menyebat kami di hadapan orang ramai tanpa menyiasat. Sungguh pun kami orang Romawi. Mereka telah memasukkan kami ke dalam penjara. Sekarang mereka hendak membebaskan kami senyap-senyap? Tidak boleh begitu. Hendaklah mereka sendiri datang membawa kami keluar. Kata-kata Paulus itu disampaikan oleh anggota penguasa kepada pegawai-pegawai itu. Apabila mendengar bahwa Paulus dan Silas orang Romawi, pegawai-pegawai itu pun takut. Lalu datang memujuk mereka, membawa mereka keluar, dan meminta mereka meninggalkan kota itu. Paulus dan Silas keluar dari penjara, lalu pergi ke rumah Lydia. Setelah bertemu dengan murid-murid Yesus di situ, dan menetapkan hati mereka, Paulus dan Silas pun meneruskan perjalanan.